Thank you.
また申し訳ないけど、リソンズ、すぐは、エンメガーマン、ウィンメガーマン、ジオ、ジオのすぐは、あったかがね、すぐは、リソン。
Kali. Baza, Nepali sama orang kan? Hah? Kutu gitu untuk Nepali? Orang sama langsung lah. Hah? Tapi jauh ni pun ni kan sama kan tu je, tuan. Ini tu ni kan sama, jadi dancing, wah kan jadi band ni, mana tu? Siapa kisah pernah kisah ni pernah? Mana tu? Pernah? Kisah sah, kau tu kan dia.
यहाँ